Alhamdulillah. Tak mudah selamanya kita terus panjatkan rasa syukur kita ke Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan limpah dan kuningnya dapat kita bersama pada pagi ini dengan Allah Ta'ala berikan kekuatan kepada kita untuk kita terus istiqom dengan amal-amal kebajikan kita insya Allah yang kita mengharapkan pun juga yang kita lakukan ini akan dicatat sebagai amal-amal yang salih akan diberikan kepada kita ganjaran kebaikan di dunia dan juga diberikan kepada kita rezeki untuk kita masuk ke dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada pagi ini kita dapat sebagaimana kebiasaan melaksanakan rutin mingguan kita berkumpul kita bersama-sama dalam usaha kita membaca ayat-ayat suci Al-Quran salawat dan salam istighfar kita, tahlil kita dan insyaAllah kita menyambung kembali sedikit berkaitan dengan ikhtiar munajat dan ikhtiar dengan Al-Quran jadi kita masuk kepada perkara berkaitan masih lagi perkara berkaitan dengan dimurahkan rezeki, dikurniakan kepada kita kemudahan kerlapangan rezeki yang barakah diberikan kekuatan kepada kita mencari rezeki yang luas dan insya-Allah asbab dari rezeki yang kita perolehi akan menjadikan kita lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa taala insya-Allah termasuk pada muka surat yang ke-30 okey muka surat yang ke-30 iaitu berkaitan dengan amalan membaca surah الواقع تبارك المزامل اللين الإنشراح يعني أنت رسول صلى الله عليه وسلم يسر كتاب الملك تبارك المزمّل اللين الإنشراح العلامة المحدث سيد محمد بن ألاوي الملكي من يبقى كندال الفراج الفرج إيه di dalam kitab Ta'lim Al-Muta'allim kadangan Syekh Al-Azhar -Al disebutkan termasuk dalam sebab-sebab yang kuat yang mendatangkan rezeki ialah yang pertamanya iaitu bila mana kita mendirikan solat dengan penuh rasa ta'zim dengan penuh kita rasakan bahawa kita sedang berhadapan dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan juga serta dengan khusyuk serta menjaga semua rukun dan semua syarat wajib sunat dan adabnya itu yang pertama okey bila mana kita solat okey kita lakukan dengan penuh rasa khusyuk kita kena kenal pasti yang mana rukun yang mana sunat yang mana wajib yang mana uh, apa nama ni perkara-perkara yang memberikan kepada kita kelebihan kelebihan dalam solat ini penting Apatah lagi kita nak masuk Ramadan je Kita nak masuk Ramadan Kena ulang kaji Saya dalam kelas-kelas yang lain Saya uh, kelas mengaji Al-Quran Saya sekarang saya selang-selikan dengan solat Dan juga uh, dengan uh, fik ibadah Puasa Ramadan. Sebab apa kita nak ulang kaji Biasa kita solat 20 rakaat Solat kita 23 rakaat Tetapi tak sempurna. Jadi sempurnakan ulang kaji balik yang mana rukun, yang mana sunat, yang mana boleh kita buat, yang mana boleh kita tinggalkan. Jadi lakukan solat kita dengan penuh rasa khusyuk dan sama-sama juga kita uh, berniat apa juga yang kita lakukan ini ikhlas kita kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi yang pertamanya jaga solat kita laksanakan dengan sempurna. Yang keduanya dalam usaha kita untuk kita memohon diberikan keberkatan rezeki, diberikan keluasan rezeki iaitu laksanakan solat, solat sunat duha. Solat sunat duha. Ha, jangan solat sunat duha luar daripada waktu duha. Ha, kan bila sebut saja solat sunat duha dia buat dia buat pukul 3 petang, 4 petang mana mahu ya, sebab itu kena ada ilmu jadi insyaAllah kita semua di sini faham dah tentang perkara yang kita bincangkan kemudiannya membaca surah al Waqiah terutama pada waktu malam ketika hendak tidur ha, surah al Waqiah kita amalkan khususnya pada waktu malam sebelum hendak tidur maknanya kita kena pairkan dia dengan juga membaca سورة تبارك تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير كلاماً nah, بوسكالikan dengan surah al waqiah. Okay. Juga membaca surah al muzamil. Jadi baca juga surah al muzamil. Kemudian membaca surah al lail wal laili ida yaqsha. Kemudian kita baca surah Alam Nashrah Laka Sadarak. Nah, jadi ini antara amalan-amalan yang boleh kita lakukan. Kan yang pertama tadi, wajib kita buat. Tetapi tambah dari segi ilmunya, khusyuknya. Dan bagaimana salat kita, kita kena pasti rukun, sunat, apa namanya, adab-adabnya. Begitu juga salat duha kita laksanakan. Kemudian kita baca surah Al-Waqiyah, kita baca surah kita baca surah tabarak al-mulk kemudian kita baca al-muzammil wal laili yaghsha dan juga alam nashrah kemudian amalan seterusnya ialah hadir ke masjid sebelum azan ha, datang ke masjid lebih awal sebelum azan dan yang terakhir senantiasa dalam keadaan berwudu ha, di antara kelebihan-kelebihan yang boleh kita amalkan dan ada kali amalan ni kita buat ni kita dah buat dah pun ha, cuma mungkin kita tambah lagi okay. ha, kan jadi solat kita Alhamdulillah kita jaga solat kita tinggal lagi kita tambah khusyuknya solat duha masing-masing dah buat dah solat duha setiap hari okay kita tambah lebih sempurna ha, kan. surah al-waqiah ha, kan. surah al-muqtih tiap malam baca dah mungkin boleh tambah dengan al-waqiah itu juga dengan uh, Walaili layli idha Serta alam nasyrah kita dah amalkan Jadi pergi ke masjid pun Masing-masing dah pergi dah Cuma datang awal lebih Awal sedikit Sebelum azan berkumandang Dan juga jaga wuduk kita setiap hari Sebab itu saya selalu berikan peringatan Wuduk ini kita jaga Jagalah wuduk kita Batal saja kita ambil wuduk semula Batal saja kita ambil wuduk semula Okay. Jadi daripada banyak amalan yang telah dikongsikan tadi, aa, saya nak kongsikan beberapa beberapa kelebihan-kelebihan daripada surah-surah tadi. Kita tengoklah sampai mana sempat kita kongsikan Tak sempat semua sikit-sikit pun jadilah. Aa, jangan sampai tak tak kongsi langsung. Yang pertamanya surah Al-Waqiah. Surah Al-Waqi'ah Kelebihan dalam apabila kita mengamalkan Surah Al-Waqi'ah Surah Al-Waqi'ah ini memang terkenal dengan Didambarkan dengan Surah Kekayaan okay. Jadi banyak kelebihan, banyak khasiat tersendiri daripadanya Dan ada hadis-hadis mengenainya Yang merupakan hadis-hadis yang sahih iaitu dengan mewiridkan surah al-waqiah sebagai rutin setiap hari dan juga setiap malam maka Allah menjauhkan kefakiran selamanya. Sa'ad al-Mufti mengatakan bahawa baginda Nabi sallallahu uh, alaihi wasallam telah menukilkan sebuah hadis yang sahih, "Man qara'a suratul waqiat lam, yaf, lam yaftaqir abada." Sesiapa membiasakan membaca surah al-waqiah maka ia tidak akan fakir selama-lamanya. Dan ada lagi beberapa hadis lain antara mahfum ni sesiapa membaca surah Al-Waqi'ah setiap hari ia tidak akan ditimpa kefakiran. Sesiapa membaca surah Al-Waqi'ah setiap malam maka dia tidak akan ditimpa kesusahan atau kemiskinan selama-lamanya. Ajarkanlah surah Al-Waqiyah kepada isteri-isterimu kerana sesungguhnya ia adalah surah kekayaan. Sesiapa yang membaca surah Al-Waqiyah setiap malam maka dia tidak akan tertimpa kefakiran dan kemiskinan selamanya dan surah Al-Waqiyah adalah surah kekayaan. Maka bacalah ia dan ajarkan kepada anak-anakmu semua. Jadi ini antara kelebihan surah Al-Waqiyah. Jadi أما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة الرافعة إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء Al-Fasam ajarkan ayat ni pendek-pendek Nah, tetapi nak baca nak perlukan kekuatan untuk istiqamah ha, itu serba tentang surah al surah Al-Waqi'ah banyak kelebihan jadi jangan kita tinggalkan jadi seterusnya surah apa lagi yang kita dah kongsikan tadi iaitu surah Al-Mulk dan dikatakan antara kelebihan surah Al-Mulk ini ada suatu surah dalam Al-Quran yang terdiri daripada 30 ayat dan dapat memberi syafaat bagi yang membacanya sehingga dia diampuni iaitu surah Al-Mulk. Ha, ini kelebihan surah Al-Mulk. Di mana kita baca Al-Mulk ini tak banyak, tak, tak panjang 30 ayat sahaja tapi Uh, itulah kita 30 ayat pun nak mengapalnya uh, bukan mudah kan kadang-kadang kita hafal dah bila kita baca seorang-seorang tu tertonggang terbalik pula dia ha, kan sebab apa ayat dia hampir-hampir sama kadang-kadang kan permulaannya sama dekat tengah-tengahnya ada yang sama jadi kita kadang-kadang terkeliru jadi amalkan surah ini kerana sesungguhnya surah al-mulk ini di akhirat akan memberikan syafaat kepada kita dan kita akan diampunkan dosa-dosa kita oleh Allah Subhanahu wa taala asbab daripada kita membaca surah ini. Kemudiannya, surah Al-Mulk adalah penghalang dan penyelamat yang menyelamatkan pembacanya daripada siksa kubur. Ha, jadi insyaallah lepas kita daripada siksa kubur asbab daripada kita membaca surah Al-Mulk. Ini hadis riwayat At-Tirmizi yang awal. Jadi hadis riwayat Tirmizi, Abu Daud, Ibnu Majah dan juga Ahmad. Okey. Dan kelebihan juga membaca surah Al-Mulk iaitu dahulu Nabi tidak tidur malam sebelum baginda wasallam membaca surah As-Sajadah dan juga surah Al-Mulk. Maknanya apa yang kita lakukan dengan membaca surah Al-Mulk sebelum kita tidur. Maka inilah amalan yang disunnahkan baginda Nabi wasallam bagikan surah Al-Mulk dengan surah As-Sajadah. Jadi ini hadis riwayat at tirmizi Ha, jadi banyak amalan yang telah dikongsikan ha, jadi banyak amalan yang kita dapat ilmu yang kita perolehi tinggal lagi sejauh mana kita mampu nak beramal sebab kadang-kadang malam ni kita nak baca terutama nak tidur baru yeah. nak baca belum sempat habis dah tidur dah oset baru baca Fatihah hanyut dah kita ha ha kan jadi kalau dah letih sangat tak boleh nak kira apa dah ha, tapi bila mana kita terbiasa dah beramal dengan istiqamah Maka insya Allah Allah Ta'ala permudahkan kepada kita ruang dan peluang Rasa macam tak baca lagi Allah Ta'ala akan berikan peringatan ha, Dan bacalah surah Al-Mulk ha, okay. Dan yang terakhir berkaitan dengan surah Al-Mulk Barang siapa membaca surah Al-Mulk setiap malam Maka Allah akan menghalanginya daripada seksa kubur Para sahabat di masa Rasulullah SAW menamakan surah tersebut Sebagai surah Al-Mani'ah iaitu penghalang daripada siksa kubur. Alhamdulillah banyak kan? Ya? banyak yang kita dapat baca surah al-mulk tetapi banyak kelebihan Allah Taala berikan kepada kita sebab itu kita ni beruntung jadi umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Buatnya sedikit dapatnya banyak. Ha kan buatnya sedikit dapatnya banyak. Baca Quran yang baca Qurannya sedikit tapi Allah Ta'ala beri kelebihan yang cukup banyak kepada kita Satu huruf tak dikira sebagai, satu perkataan tak dikira sebagai satu Satu uh, ganjarannya ganjaran yang bukan satu tetapi mengikut kepada huruf-huruf yang ada di dalam Al-Quran kan? Jadi ini kelebihan dan yang terakhir saya nak kongsikan berkaitan dengan kelebihan surah Al-Lail pula. Apa dia kelebihan membaca surah Al-Lail ha, iaitu Allah Ta'ala antara lain selain daripada mohon kurahkan rezeki kita tadi. Juga surah Al-Lail ini adalah merupakan surah yang mana Allah Ta'ala akan mempermudahkan segala urusan kita bila mana kita amalkan. Surah Al-Lail ini merupakan surah yang ke-92 dalam Al-Quran terdiri daripada 21 ayat dan termasuk golongan surah makiyah. Ha, jadi surah yang lagi tak banyak ayatnya 21 sahaja. Ha, tetapi apa kelebihan yang kita boleh amalkan iaitu antaranya orang yang membaca surah al-lail maka dia akan mendapatkan redha Allah Subhanahu wa taala dan segala kepayahan dalam hidupnya segala kesulitan dalam hidupnya akan dihilangkan dan juga Allah taala akan memberikan kemudahan dalam setiap urusannya ini, ini diambil daripada hadis bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada Ubay bin Ka'ab dia berkata Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata kepadaku barang siapa membaca surah walaili idza yaghsha maka Allah akan memberinya hingga dia redha dan dia akan menyelamatkannya daripada kesulitan serta dia akan dipermudah urusannya yang keduanya orang yang membaca surah al-lail maka dia akan mendapatkan keredaan Allah dan keamanan ini berdasarkan hadis sebuah riwayat yang mengatakan apa dia bahawa daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda barang siapa membaca surah al-lail wal laili idza yaghsha maka Allah akan memberikan keredaan dan keamanan kepadanya. Ha, jadi insyaallah kan amalan-amalan yang dah dikongsikan kan banyak dah ilmu yang kita perolehi tetapi kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar diberikan kekuatan untuk kita beramal yang paling penting amalan yang istiqomah walaupun sedikit. jadi insyaallah kita ada masa untuk kita sama-sama uh, terus memperbanyakkan uh, ulang kaji kita berkaitan dengan amalan-amalan yang terbaik khususnya nak memasuki bulan Ramadan. Semoga Allah Taala berikan kekuatan kepada kita. Dan bereski kepada kita beramal di bulan yang penuh dengan keberkatan dan dipertemukan kita dengan malam Laylatul Qadar. Okey. Jadi insyaAllah, saya mohon maaf saat saya habis awal 7.50. Uh, semoga pertemuan yang sedikit ini, pertemuan yang sering ini dan perkongsian yang mungkin terlalu sedikit uh, namun kita mengharapkan ia yang akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dicatat sebagai amal-amal yang soleh insya-Allah. Dan saya doakan seluruh sahabat-sahabat yang berada dalam uh, grup uh, Iman yang bersama-sama pada pagi ini Allah Ta'ala berikan kekuatan Berikan kemudahan untuk terus Beramal ibadah dan juga untuk terus Meninggalkan perkara-perkara yang Tegah oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala jadi mohon kemaafan sekali lagi atas segala kelemahan kekurangan sepanjang bersama dan juga mohon kemaafan mungkin ada tutur kata yang tersilap bahasanya yang mungkin mengguris rasa hati dan di dalam jiwanya semoga diberikan kemaafan dan semoga kita diberikan keampunan oleh Allah Subhanahu wa taala insyaallah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم <applause> بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وان بالحق وان بالصبر الله العظيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته